Abang ni, dari tadi asyik tengok gambar baby je. Rindulah tu. Mestilah rindu. Itu yang terkadang fikir nak tambah satu lagi tu. Kalau macam tu, jomlah. Kita cuba try. Boleh ke sayang? Mm-hmm. Betul ke? Bolehkah kita cuba satu lagi? Yelah, anak kita dah besar. Lagipun, sekarang kan ada MEV. Yes, it's so easy to buy. Just go to www.muv-x.com to sign up for an account and start bidding. It's just that easy. Sayang, sekarang motor dah dapat. Yang pasal tu macam mana?